Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini saya akan tunjukkan bagaimana kita nak membuat pemasangan Windows 7 di dalam VMware. Jadi sebelum kita buat pemasangan, kita mesti download dulu perisian untuk VMware dan juga Windows 7 tersebut. Jadi dua benda ni saya dah sharekan di dalam link. Awak download je daripada sana. So bila awak dah download, nanti kita akan panggil saja perisian tu daripada sini. Okay, perkara pertama yang kita buat untuk membuat pemasangan Windows 7 ialah kita createkan dulu machine dia. So kita pergi file, new virtual machine, pergi kepada typical, pilih typical ni, pergi kepada next. Lepas tu di sini, installer this image file jenis ISO Jadi saya dah download dah siap seperti saya cakap tadi tu. Jadi saya akan panggil saja, saya browse ni. So saya simpan di dalam desktop saya, di dalam software, di dalam OS, dan saya pilih Windows 7 Ultimate 64. Okay, saya open dia. So sini dah ada Windows 7 times 64 detected ni, 64 bit Pergi kepada next. Ni tak perlu isi apa-apa. Pergi kepada next juga. So yang ni di sini dah ada Windows 7 64. Jadi ni adalah bilangan yang kedua lah. So saya akan tukarkan dia kepada OrCAD, sebab nanti kita akan installkan OrCAD di sini OrCAD. So next. Yang ni saya letakkan link sikit lah, sebab nanti saya nak pasang OrCAD kan. Jadi saya pergi kepada next. Ok, tengok kat sini. Ni memori. Memori ni adalah RAM Bila kita runkan virtual machine side by side dengan komputer fizikal, apa yang kita kena tahu ialah virtual machine kita punya RAM campur dengan physical komputer punya RAM. Dia mestilah virtual machine ni tidak boleh lebih daripada RAM pada komputer fizikal. Okay, jadi kat sini saya letak 2 lah, kebiasaannya 2. Then kita finish. Power on this virtual machine after creation. Selepas dia createkan Windows 7 OrCAD tadi tu, jadi dia akan power on terus. Okay, dia akan ambil masa sedikit lah untuk buat installation ni. Okay, semasa pemasangan Windows ni, dia akan ada berapa kali restart on off Jadi tak mengapa tu, memang macam ni. Okay, sekarang setup is starting. Jadi dia akan
mula mengambil semua data lah untuk setting up Windows 7. Okay. Pertama kita pilih kepada Windows 7 Ultimate ni. Okay, double klik sampai di sini. Kemudian kita pergi kepada next. Ni adalah Windows 7 Ultimate 64-bit Kalau katalah komputer kita 32-bit, jadi kita tak boleh gunakan yang 64-bit ni. Kalau komputer 64-bit, komputer fizikal kita 64-bit, dan kita boleh guna untuk 32-bit ataupun 64-bit. Okay, installation ni mestilah sampai complete installation Jadi dia akan ambil masa jugalah untuk buat installation ni. Okay, sekarang bila selesai semua installation, update semua, jadi Windows akan start balik. Okay, sekarang Windows 7 kita dah keluar kat sini Windows 7 Ultimate preparing desktop lah sekarang ni. So selepas ni habis lah. Okay, untuk installation ni memang macam mana pun dia ambil masa sedikit lah Tak kira sama ada kita buat pada komputer fizikal ataupun pada komputer maya kita ni, virtual machine kita. Okay, selepas kita habis buat installation untuk Windows 7 Ultimate ni, kita akan masukkan, kita akan buat sharing data between Windows 7 dan juga komputer fizikal ni lah, VMware dan juga komputer fizikal lah. Kita akan ambil daripada sana. So, jumpa di bahagian kedua selepas ini. Jadi yang ni untuk network ni, kita pergi pada public network saja. Kalau tak ada pun kita terus cancelkan. So, it's okay. Untuk tu kita boleh start, kita boleh kalau kita nak shutdown komputer ni, memang kita kena shutdown lah. The file,
Ni start ni kita pergi kepada shutdown. Kalau kita nak restart, kita restart macam biasa, komputer biasa. Okay. Ni ada benda sekejap. Yang ni kita boleh buat adjustment lah kalau kita nak tengok dia kecil ke besar ke. Kalau yang ni macam besar sangat kan. It's okay. So kalau okay, lepas ni ada buat installation, mungkin saya rasa dia akan installkan VMWare tools Okay, tengah buat installation untuk VMWare tools. VMWare tools. VMware tools ni digunakan untuk sharing file daripada komputer fizikal kepada virtual machine kita. So, kita tunggu sampai habis dulu. Jadi barulah kita shutdown PC kita, shutdown kita punya virtual machine. Kemudian pada bahagian kedua video nanti saya akan tunjukkan bagaimana kita nak buat sharing file tersebut. Okey, semasa installation VMware tools ni biarkan saja tunggu sampai selesai. So, di dalam virtual machine kita ni, dia akan ambil semua features yang terdapat di dalam physical computer tersebut. Jadi, dia samalah kalau nak buka internet ke apa ke, buat network, semua sama. Macam PC biasa, macam PC physical awak. Okay, dia auto shutdown. Lepas tu, restarting balik. Selepas ni kita boleh untuk apa-apa installation take effect, jadi dia akan restart balik, barulah dia boleh gunakan features yang dipasang tersebut. Okay, jadi siaplah saya punya Windows 7 ni. Kalau ni kami internet access ada, digunakan physical computernya features, jadi dapat smooth sekali Jadi tak ada apa-apa. Kita akan jumpa pada part yang kedua, macam mana nak buat mengambil data daripada komputer fizikal masuk kepada virtual machine, which is Windows 7 ni. Jadi daripada situ kemudian dah ambil data, kita akan buat sharing. Kemudian kita buat installation di dalam Windows 7 ni. Jumpa saya pada part yang kedua. Okay, bye-bye. Jumpa lagi. Shutdown